Subhanahu wa taala. Maka malaikat jaga gunung itu bertemu dengan Nabi. Ya Rasul, aku telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala Tuhanmu untuk bertemu denganmu. Sekarang ini kau perintahkan kepadaku, akan ku cantumkan dua bukit itu kepada penduduk kota Taif itu biar hancur lebur. Kusingkatkanlah saja bicara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Adakah engkau tidak mengetahui aku ini rahmatan lil alamin? Rahmat sekalian alam. Kata Nabi, mungkin saat ini mereka tidak beriman. Mungkin nanti mereka beriman. Mungkin kerana dorang buat begini karena dorang tidak tahu. Kalau dorang tahu, dorang tidak buat begini. Sangka baiknya Nabi Muhammad SAW kepada penduduk kota Taif. Kenapa? Kalaulah begitu Nabi Muhammad SAW merespon akan permintaan malaikat yang jaga dua gunung itu, kira-kira malaikat itu buat atau tidak buat? Buat. Kenapa? Dia punya dua sifat saja, sami'na wa ta'na, dan Nabi faham itu sifat malaikat. Bayangkan kalau bilang Nabi, ketika Nabi dibuat macam gitu, datang orang bantu dia, saya datang di kampung ni, tiba-tiba kena keroyok gitu, pergi saya sebelah sana lupa koring, orang Ustaz kena kerjakan apa ya, saya kampung datang, mantap, saya oke saja, suka. Kenapa? Ada orang yang bantu. Tapi Nabi dia buat gitu enggak, karena dia faham akan sifat ini, dia faham akan sifat malaikat ini. Kalau dia akan mendengar perintah, dia akan taat akan perintah itu. Maka Nabi SAW bilang tidak, aku ini rahmatan lil alamin. Mungkin sekarang dorang tidak beriman, nanti dorang akan beriman. Dorang buat begini, dorang tidak tahu. Kusingkatkan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, adakah Nabi semakin berduka? Maka kedukaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kedukaan Nabi inilah yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala sangat prihatin kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa keprihatinan apa yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala sangat prihatin? Kerana Nabi disakiti, Nabi sangat sedih. Allah Subhanahu wa taala tidak mau Nabi ini sangat sedih. Lalu apakah yang Allah Subhanahu wa taala lakukan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka inilah bermulanya peristiwa Isra wa Mi'raj ini, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka jemaah, mari kita lihat jemaah. Kita ceritakan dulu kronologinya secara singkat. Ini tidak dapat pendetilan ini jemaah. Ini pendetilan mau 3 hari 3 malam nih. Boleh kan Datuk sampai jam 11. Boleh, tapi mama sana gila Ustaz tu. Betul tiada pemonong ni matu kata. Tenai pun mulos deh. Kita singkatkan cerita jemaah. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diisrakan. Apa itu Isra? Diperjalankan dari mana ke mana? Bermula daripada Masjidil Haram di Mekah menuju ke Masjidil Aqsa. Diperjalankan, bukan berjalan. Dengan arti kata Nabi itu mudah. Ada kenderaan. Naik apa dah? Naik burak. Tidak kita cerita tentang naik burak ini jemaah. Kita ceritakan dulu. Nabi SAW itu diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis di Palestin. Selepas itu ke mana lagi? Selepas itu jemaah daripada Masjidil Aqsa menembusi 7 langit sampailah di Sidratil Muntaha untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala untuk menerima apa? Menerima perintah. Berapa waktu? 50 waktu. Banyak 50 waktu jemaah. Tidak bekerja kita. Yang 5 waktu pun tidak bekerja. Yang 5 waktu ni tidak bekerja. Kalau 50 waktu tidak tahu lagi. Kita singkatkan cerita jemaah. Saya percaya jemaah sudah khatam ini cerita ini. Proses turun naik
Di tingkat keberapa? Langit keberapa? Langit yang keenam. Bertemu dengan siapa? Bertemu dengan Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Nabi yang sangat senior. Nabi yang banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Nabi yang paling banyak kisahnya di dalam Al-Quran. Kisah Nabi Muhammad itu sikit jemaah. Itu kisah Nabi Musa itu banyak betul dalam Al-Quran. Ketika Nabi SAW turun di langit yang keenam bertemu dengan Nabi Musa SAW, Nabi Musa tegur dia, wahai anak yang soleh, wahai Nabi yang soleh. Tengok tuh dia punya pertuturan itu jemaah. Ada pengejaran nih jemaah. Ini bapak-bapak nih. Minta maaf ya Dato'. Saya betul-betul minta maaf. Kita ini kan kadang-kadang kalau kita sudah tingkatan label kita tuh luar biasa dari hal perjawatan, dari hal pendidikan, dari hal harta, kekayaan gitu. Dia lupa yang di atas ada lebih di atas. Boleh paham gitu? Sehingga saja kadang pertuturan itu dapat dijaga-jaga, Pak. Lihat Nabi Musa alaihissalam itu lebih senior. Dia Nabi yang paling awal. Ketika begini Nabi Muhammad SAW bertemu dengan dia, apa dia kata? Wahai anak yang saleh, wahai Nabi yang saleh, apa yang kau dapat daripada Tuhanmu? Maka apa jawab begini Nabi Muhammad SAW apabila dia disapa dengan lembut macam gitu? Ini anak-anak muda ini, bila-bila kita ini anak muda nih, muluk tuh. Dia kalau dia disayangi orang yang lebih dewasa, dia mudah menghormati. Dia mudah menghormati. Percayalah kamu. Nah kiralah apa kita punya kerajaan? Apalah kita punya hal label pendidikan kita. Tapi kalau kita pandai menyayangi orang, kita pasti akan dihormati. Yang tua itu menyayangi dengan yang muda, yang muda itu tugasnya menghormati orang yang lebih tua daripada dia. Itu proses tingkat yang keenam pada langit yang keenam tuh. Nabi Musa alaihissalam itu menunjukkan rasa hormatnya. Lalu dia bertanya, ya wahai anak yang soleh, wahai Nabi yang soleh, apa yang kau terima? Wahai Nabi yang soleh, aku terima perintah solat fardu 50 waktu. Minta kurang, naik ke di atas. Minta kurang. Banyak betul. Begitu kalau dino. Payah tuh. Azan. Bayalah. Berhenti terus kah saya? Saya berhenti terus kah? Kita tangguh jemaah. Azan Isya.